warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang semua. Alhamdulillah anda bersama dengan saya lagi, Kristina, dan hari ini kita akan sambung lagi kisah tentang para sahabat. Dan sahabat seterusnya hari ini saya akan kongsikan kepada anda adalah seseorang yang bernama Sumamah bin Utsal. Okey. Sumamah bin Utsal. Alright. Baik. Jadi kita kenal dulu siapakah Sumamah ni kan? Siapalah gerangan sahabat yang bernama Sumamah ni, apa yang berlaku sebenarnya, dia daripada suku apa, dia ni seorang apa. Jadi kita mulakan dengan kisah hari ini dulu. Okey, jadi pada tahun 6 Hijrah, Rasulullah SAW bertekadlah untuk memperluas kawasan ataupun daerah dakwahnya. Okey, lalu baginda pun tuliskan 8 surat yang ditujukan kepada para raja dan penguasa Arab dan juga non-Arab. Saya rasa anda pernah dengar kisah-kisah yang sebelum ni. Ada satu kisah yang pernah saya sebutkan yang mana Rasulullah hantar seorang sahabat untuk sampaikan surat kepada raja-raja kan. Jadi ini kisahnya lain sedikit. Okey, sebab kita nak cerita tentang si penerima, bukan orang yang menghantarkan surat tersebut. Sahabat ni adalah orang yang menerima. Okey. Baik. Jadi Rasulullah SAW pun utuslah beberapa orang sahabat untuk bawa surat-surat ini kepada para raja dan penguasa. Okey, untuk apa? Untuk memeluk Islam lah. Sebab dah berdakwah kan, maka tujuannya adalah untuk mereka mengenal dan juga memeluk Islam. Okey. Jadi salah seorang daripada penguasa yang menerima surat ini tak lain tak bukan seperti nama yang telah saya sebutkan pada awal tadi, dia adalah Sumamah bin Utsal. Jadi Sumamah bin Utsal ni adalah penerima, ataupun dia ni adalah seorang yang kalau dah diterima, maksudnya dia adalah seorang yang ternama lah kan, atau dia seorang raja ataupun penguasa, macam tu lah. Okay. Jadi kalau kita boleh lihat secara logiknya, kenapa Rasulullah SAW hantar kepada mereka? Sebab apa? Kalau anda boleh lihat, bagus strategi sebegini. Okay? Kalau kita dakwah dahulu kepada ketua, okay? Dia ada pengikut-pengikut dia ni. Okay? Seorang ketua ada pengikut-pengikut dia. Kalau kita berdakwah kepada ketua dia dulu, okay? Ketua dia tu terima atau tak terima, belakang kira. Okay, tapi apa yang kita tahu, usaha kita lah untuk dakwah kepada orang tersebut, ketua tersebut. Dan kalau ketua tersebut menerima Islam, maka beruntunglah. Okay, beruntung sebab apa? Sebab boleh jadi pengikut-pengikutnya yang lain pun, ataupun sebenarnya kita boleh kata kemungkinan besar lah, kemungkinan besar pengikut-pengikut kepada ketua ini pastinya akan mengikut ketua dia. Okay, sebab mereka dah percaya dah ni. Okay, dah percaya dan segalanya, pasti mereka akan ikut ketua dia memeluk Islam juga. Jadi beginilah cara yang terbaik, ataupun antara taktik yang bagus lah. Okay, jadi itu hanya sekadar selingan. Okay. Baik. Jadi salah seorang daripada penguasa Arab yang mendapatkan surat daripada Rasulullah ini adalah Sumamah. Okay, Sumamah ni adalah seorang penguasa Arab. Okay, dan nama penuhnya adalah Sumamah bin Utsal al-Hanafi. Okay. Jadi Sumamah ni termasuk daripada salah seorang pembesar Bani Hanifah juga, yang sangat terpandang, maksudnya orang terkenal lah. Dia sangat terkenal, dan selain daripada seorang pembesar daripada kalangan Bani Hanifah, dia juga adalah seorang raja daripada Yamamah. Okay? Raja daripada Yamamah, yang mana setiap sahaja perintah dia mesti kena taati. Raja kan, takkan tak taati. Okey. Baik, jadi Sumamah ni pun terimalah surat daripada Rasulullah SAW dengan sikap meremehkan. Dia tak endahlah surat tersebut. Dia tahu ni daripada Rasulullah, mesti nak dakwahkan dia. Jadi dia tak nak ambil tahu kebenaran yang tertulis dalam surat tersebut. Dia biarkan saja. Okey, dia biarkan saja. Dan akhirnya, selepas diendahkan surat tersebut, dia dihasut oleh syaitan. Okey, tak berhenti di situlah. Okey, walaupun dia tak endahkan surat tersebut, tak berhenti di situ. Dia terus dihasut oleh syaitan. Okey, lalu apa hasutan yang syaitan buat? Syaitan menghasut untuk dia membunuh Rasulullah SAW. Okey. Jadi dia pun berniat dan berhajat. Okey, dia pun berniatlah untuk membunuh Rasulullah. Dia plan elok-elok.
nak bunuh Rasulullah. Jadi pada satu hari masa dia nak menjayakan misi dia tu untuk membunuh Rasulullah, tiba-tiba pakcik kepada Sumamah ni pula pergi menyampaikan kepada Rasulullah bahawa si Sumamah ni ada niat ataupun sedang nak mengerjakan pembunuhan ke atas Rasulullah. Jadi daripada situ tak berlakulah. So macam plan dia tak menjadi. Maka tak berlakulah pembunuhan ke atas Rasulullah daripada Sumamah. Okey, tapi Sumamah ni tak berputus asa. Sumamah tak berputus asa. Apa yang dia buat pula, dia plan lagi. Dia tak dapat bunuh Rasulullah, kemudian dia plan untuk bunuh sahabat Rasulullah. Lain pula dia fikir. Okey. Jadi, bila saja dia ada niat untuk bunuh sahabat Rasulullah, okey, maka pada satu hari dia dapat menangkap beberapa orang sahabat, kemudian dibunuhnya sahabat-sahabat Rasulullah ni dengan sangat kejam. Bila dapat sahaja berita tersebut kepada Rasulullah, sampai sahaja berita tersebut kepada Rasulullah, maka Rasulullah beritahu kepada para sahabat yang lain. Okay, Rasulullah bagi tahu, aku halalkan darah Sumamah ni untuk dibunuh. Sebab apa? Sebab dia dah mengganggu sahabat yang lain. Kenapa nak kena bunuh sahabat yang lain kan? Jadi Rasulullah pun kata kepada para sahabat yang masih hidup ni, aku halalkan darah Sumamah untuk dibunuh. Okay. Jadi tak lama berselang kejadian itu, Sumamah pun berniatlah untuk melakukan umrah. Okay. Dia berangkat daripada kampung dia yang bernama Yamamah, dia menuju ke Mekah. Dan dalam perjalanan tu dia tengah leka melakukan tawaf berkeliling Kaabah dan melakukan penyembelihan untuk para berhala yang ada di situ. Dan ada satu saat Sumamah ni berada di tengah perjalanan, okay, dekat dengan Madinah. Maka pada waktu tu tiba-tiba dia terima satu musibah yang belum lagi pernah dibayangkan oleh dia. Okay, apa dia? Pada waktu itu ada sekumpulan pasukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana bertugas. Mereka ni bertugas untuk apa? Untuk intai lah, untuk intai dan mengawasi sekeliling pemukiman tersebut, pemukiman mereka. Sebab apa? Mereka khawatir kalau ada musuh. Okay? Mereka khawatir kalau ada musuh yang tiba-tiba nak menyeludup masuk, nak menyusup masuk, nak menyerang secara hendak. Jadi mereka bersembunyi mengawasi kawasan tersebut. Okay. Jadi pasukan tadi bila sahaja mereka nampak Sumamah ni, okay, pasukan ni terus tangkap Sumamah. Okay, pasukan ni terus tangkap Sumamah. Tapi mereka ni, pasukan yang menangkap ni, mereka tak kenal Sumamah itu Sumamah. Jadi mereka pun tangkap, bawa Sumamah menghadap ataupun pergi ke Madinah. Okay, jadi rombongan ini mengikat Sumamah bersama dengan beberapa tawanan yang diikat di masjid. Mereka pun mengikat para tawanan sambil menunggu sampailah Rasulullah SAW sendiri yang beri keputusan tentang para tawanan tersebut. Okay, jadi Rasulullah SAW pun keluar rumah untuk pergi ke masjid. Begitu saja beliau masuk masjid, baginda masuk ke masjid, baginda melihat Sumamah sedang diikat oleh pasukan. Jadi Rasulullah SAW pun tanyalah kepada pasukan-pasukan yang menangkap ni, okay, kepada para sahabat, okay, apakah kalian tidak tahu siapa yang kalian tawan ini? Rasulullah tanya kepada para sahabat. Jadi para sahabat pun jawablah, tidak ya Rasulullah. Jadi Rasulullah bersabda, ini adalah Sumamah bin Utsal al-Hanafi. Bersikaplah yang baik terhadapnya, kata Rasulullah. Okay. Jadi Rasulullah pun kembali ke rumahnya lagi dan bersabda kepada keluarganya. Okay. Apa yang Rasulullah kata? Rasulullah cakap, kumpulkan makanan yang ada pada kalian dan kirimkan kepada Sumamah bin Utsal. Okay. Jadi Rasulullah pun perintahkan keluarga dia untuk memerah susu unta, okay, setiap pagi dan petang, bawa susu tersebut kepada Sumamah untuk diberi kepada Sumamah makanan minum lah. Okay, jadi semua itu dilakukan sebelum Sumamah berjumpa lagi dengan Rasulullah. Okay, dilayan baiklah Sumamah ni sebelum berjumpa dengan Rasulullah. Dan kemudian Nabi Muhammad SAW pun datang kepada Sumamah. Okay, datang kepada Sumamah dengan niat untuk mengajak Sumamah masuk dalam Islam lah, pastinya. Okay, jadi baginda pun bertanya kepada Sumamah, bagaimana keadaanmu wahai Sumamah? Sumamah pun menjawablah, saya baik-baik saja ya Muhammad. Jika kau hendak membunuhku, maka sepantasnya lah kau membunuhku, kerana aku telah banyak membunuh sahabatmu
Jika kau mahu memaafkan, aku amat berterima kasih. Jika kau menginginkan harta, sebut saja sesukamu, pasti akan diberikan. Okay? Jadi Rasulullah pun biarkanlah Sumamah ni, lepas dah bersembang dengan Sumamah, Rasulullah biarkan dia di situ seperti itu selama 2 hari. Okay, dia beri makan minum semua elok. Kemudian setelah 2 hari Rasulullah datang lagi, tanyakan soalan yang sama. Wahai Sumamah, bagaimana keadaanmu? Lalu Sumamah pun masih cakap benda yang sama. Dia cakap apa? Dia cakap, aku masih tetap dengan apa yang telah aku katakan sebelumnya. Jika kau mahu memaafkan aku akan amat berterima kasih. Jika kau hendak membunuhku, maka sepantasnya lah kau membunuhku, kerana aku telah banyak membunuh sahabatmu. Jadi jika engkau inginkan harta, maka sebutkanlah apa saja yang kau nak. Sumamah katakan lagi benda yang sama. Maka Rasulullah pun pergilah lagi, tinggalkan Sumamah. Esok Rasulullah datang kembali. Kemudian Rasulullah tanya benda yang sama. Okay? Rasulullah tanya benda yang sama, tapi Sumamah masih lagi menjawab perkara yang sama. Okay? Jadi Rasulullah SAW pun pada waktu ini menoleh ke arah para sahabat sambil bersabda. Okay, Rasulullah kata, bebaskanlah. Okay, bebaskanlah Sumamah. Okay. Jadi para sahabat pun melepaskanlah ikatan Sumamah. Okay, dan membebaskan dia. Lalu Sumamah pun pergilah meninggalkan masjid Rasulullah SAW. Dan Sumamah pun terus melanjutkan perjalanannya hingga dia tiba di sebuah pohon kurma di hujung kota Madinah dekat dengan Baqi'. Baqi' ni adalah sebuah perkuburan. Nanti anda boleh search lah Baqi' tu sejarah dia, ada kubur siapa di sana. Okey, jadi dekat pohon tersebut terdapat mata air yang boleh memberi minum haiwan tunggangan Sumamah ni sendiri. Sampaikan Sumamah ni pun terus mandi saja dengan air dengan mata air tersebut. Mandilah, bersihkan diri semua kan. Lalu dia pun lanjutkan perjalanan dia menuju ke Masjidil Haram. Okey, jadi belum sampai ke Mekah, dia jumpa dengan sekelompok orang kaum muslimin yang berkata, aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan aku bersaksi bahawa Muhammad adalah hamba dan utusannya. Tiba-tiba dia jumpa kelompok orang muslim dan dengar kata-kata daripada mereka seperti ini. Lalu Sumamah pun kembali lagi menghadap Rasulullah SAW. Lalu apa yang dia kata? Dia kata, ya Muhammad, demi Allah tidak ada wajah yang paling aku benci selain wajahmu. Kini wajahmu menjadi wajah yang paling aku sukai di muka bumi ini. Bukan itu saja, Sumamah cakap, dia cakap apa lagi? Demi Allah tidak ada agama di muka bumi ini yang paling aku benci selain agamamu. Kini ia telah menjadi agama yang paling aku cintai. Okey, ada lagi dia kata, demi Allah tidak ada negeri yang paling aku benci selain negerimu. Kini ia menjadi negeri yang paling aku sayangi. Lalu Sumamah ni pun sambung lagi, dia cakap lagi, aku telah banyak membunuh para sahabatmu. Lalu apa yang akan kau lakukan padaku? Jadi Rasulullah pun dengarkan apa kata-kata Sumamah ni. Dia katalah, engkau tidak akan dicelakakan kerana Islam telah menghapuskan kesalahan yang pernah dilakukan oleh seseorang. Jadi Rasulullah pun beritahu kepada Sumamah akan kebaikan yang telah Allah tetapkan pada dirinya kerana dia telah mahu memeluk Islam. Jadi pada waktu ini mendengar saja kata Rasulullah, raut wajah Sumamah pun berubah. Lalu dia berujar, dia cakap apa? Demi Allah, aku akan membunuh kaum musyrikin berlipat-lipat dari jumlah para sahabatmu yang telah aku bunuh. Aku akan menyerahkan diriku, pedangku dan semua pengikutku untuk membela agamamu, kata Sumamah. InsyaAllah. Jadi Sumamah pun berkata lagi, ya Rasulullah, aku tertarik dengan kudamu kerana aku berniat melakukan umrah. Apa yang mesti aku lakukan? Jadi Rasulullah pun bersabda, pergilah untuk melakukan umrah, akan tetapi harus sesuai dengan syariat Allah dan juga Rasulnya. Jadi Rasulullah SAW pun mengajarkan kepadanya manasik yang mesti dilakukan. Okey, cara-cara nak menunaikan umrah tu lah. Okey, apa rukun dan sebagainya. Baik, jadi Sumamah pun pergilah untuk melakukan niatnya. Hinggalah dia sampai di Mekah, dia berdiri dengan meneriakkan talbiyah. Okey, dia bertalbiyah dengan suara yang orang kata jelas didengarilah, sangat kuat. Okey, dia laungkan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan nikmata laka wal mulk la syarika lak. Dia laungkan sekuatnya. Okey, dan
Sumamah pada ketika ini menjadi Muslim yang pertama masuk ke Mekah dengan meneriakkan talbiyah sekuatnya. Dia antara yang pertama melaungkan talbiyah dengan sangat kuat lah. Okay. Jadi pada ketika Sumamah ni sedang menjalani ibadahnya dengan melakukan umrah, okay, suku Quraisy yang mendengar suara talbiyah yang diteriakkan oleh Sumamah ni, mereka jadi marah. Mereka jadi marah lah, siapalah kan tiba-tiba laungkan talbiyah kuat-kuat dengan beraninya pula tu kan. Okay. Jadi mereka pun segeralah menghunuskan pedang daripada sarung mereka dan berlari ke arah sumber suara yang teriak talbiyah tadi. Okay, mereka nak cuba bunuhlah orang tersebut kan. Tiba-tiba je berteriak dengan teriakan talbiyah tu. Jadi kaum Quraisy pun datanglah menghampiri Sumamah. Malah mereka semakin dekat, makin kuat pula Sumamah melaungkan talbiyah. Okay. Jadi sesampai saja mereka dekat dengan Sumamah, okay, Sumamah pun menatap ke arah suku Quraisy ni tadi, orang-orang suku Quraisy yang mendengarkan teriakan talbiyahnya. Okay. Jadi salah seorang pemuda daripada suku Quraisy ni berniat untuk memanah Sumamah, lalu suku Quraisy yang lain mencegahnya. Sebab apa? Okay, sebab apa? Okay. Yang lain yang tak keluarkan pedang ni, mereka kata, celaka kamu, apakah kamu tidak kenal orang dengan orang ini? Orang-orang Quraisy yang lain tanya. Jadi mereka bercakaplah, dia adalah Sumamah bin Utsal, raja Yamamah. Demi Allah, jika kalian membunuhnya, maka kaumnya tidak akan mengirimkan makanan lagi kepada kita dan kita boleh mati kelaparan. Jadi mereka terhenti daripada nak bunuh Sumamah ni sebab mereka sedar itu adalah raja Yamamah. Okay. Baik, jadi kemudian suku kaum Quraisy ni mereka mendatangi Sumamah. Okay. Mereka masukkan baliklah pedang mereka kan. Jadi mereka pun tanya kepada Sumamah. Mereka tanya, ada apa denganmu, wahai Sumamah? Apakah engkau telah hilang kesedaran dan meninggalkan agamamu dan agama nenek moyangmu? Mereka tanya. Jadi Sumamah pun jawablah, aku tidak hilang kesedaran, akan tetapi aku kini mengikuti agama yang terbaik. Aku telah mengikuti agama Muhammad. Lalu Sumamah tambah lagi, dia cakap, aku bersumpah demi Tuhan pemilik rumah ini, yakni Kaabah, setelah aku kembali lagi ke Yamamah, kalian tidak akan pernah menerima kiriman gandum ataupun keperluan apapun daripada sana. Okay, hinggalah kalian semua mengikuti agama Muhammad, kata Sumamah. Jadi Sumamah bin Utsal menjalankan umrah, diteruskan lagi umrahnya sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah di hadapan para suku Quraisy tadi. Lalu dia pun menyembelih haiwan sembelihan di sana sebagai pendekatan diri kepada Allah, taqarrub, okay? Bukan kepada para berhala, hanya untuk Allah lah. Jadi dia pun kembali ke negerinya, dia perintahkan kepada penduduk Yamamah untuk menghentikan pengiriman produk kepada makanan kepada suku kaum Quraisy. Jadi dijelaskanlah dengan tegas perintahnya. Dan kaumnya pun turuti akan titah dia. Jadi mereka tak mengirimkan lagi keperluan kepada mereka, orang-orang Quraisy di Mekah. Okay. Jadi bila sahaja orang-orang Quraisy ni dah tak terima lagi keperluan makanan daripada Sumamah, mereka pun jadi tersepit dan terhimpit lah. Okay. Dah tak ada lagi makanan yang boleh dimakan, anak-anak mereka pun dah kelaparan dan sebagainya kan. Okay. Jadi dalam keadaan sedemikian genting, bangsa Quraisy ni pun kirimkanlah surat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana isinya mereka kata, salah satu perjanjian di antara kita adalah bahawa engkau akan tetap berusaha menjaga silaturahim. Kini engkau sudah memutuskan hubungan silaturahim ini kerana engkau telah membunuh kaum bapa kami dengan pedang dan membunuh anak-anak kami dengan rasa lapar. Kata orang-orang Quraisy ni, mereka sampaikan surat kepada Rasulullah. Jadi Sumamah bin Utsal pun telah mengembargo produk mereka kepada kami sehingga membuat kami dalam bahaya. Jika kau tak berkeberatan untuk mengirimkan surat kepada Sumamah agar dia tetap mengirimkan apa yang kami butuhkan, perlukan, maka lakukanlah. Okey, kata orang-orang Quraisy ni tadi. Okey, memujuk ataupun tak pastilah macam mana kan. Jadi Rasulullah pun dapat surat daripada orang-orang Quraisy ni katakan sebegitu, maka Rasulullah pun kirimkanlah surat kepada Sumamah pula supaya kirimkan kembali keperluan makanan dan sebagainya kepada orang-orang Quraisy balik. Jadi Sumamah pun
langsung buat perkara tersebut, kembali teruskan balik, okey, menghantar keperluan-keperluan ini. Okey. Jadi selagi ia hidup, Sumamah bin Utsal sentiasa memelihara agamanya dan menjaga janjinya kepada Rasulullah SAW. Begitu juga begitu Rasulullah wafat, setelah Rasulullah wafat, banyak daripada kalangan bangsa Arab yang keluar daripada agama Allah secara bersama-sama, beramai-ramai ataupun secara sendiri ada. Okey. Jadi saat ini Musailamah Al-Kadzab melakukan dakwah di kalangan Bani Hanifah. Okey, Bani Hanifah mengajak mereka untuk beriman kepada diri Musailamah tu. Okey. Jadi Sumamah yang tahu tentang perkara ini, dia pun mendatangilah Musailamah dan dia kata kepada dia kata kepada kaumnya. Sumamah kata kepada kaumnya, "Wahai Bani Hanifah, hati-hatilah kalian dengan urusan kegelapan yang tiada cahaya di dalamnya. Ketahuilah demi Allah ini merupakan bencana bagi orang di antara kalian yang mau mengikutinya. Ia juga merupakan bencana bagi orang yang mentaatinya." Dan ia juga menyerukan, "Wahai Bani Hanifah, tidak pernah ada dua Nabi dalam masa yang sama. Sungguh Muhammad adalah Rasulullah dan tidak ada Nabi sesudahnya, dan juga tidak ada Nabi yang diutus bersama dengannya." Okay, lalu Sumamah pun membacalah satu potongan ayat daripada surah Ghafir ayat 1 hingga 3 yang mana bermaksud, Hamim, diturunkan kitab ini, yakni Al-Quran, dari Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Mengetahui, yang mengampuni dosa dan menerima taubat, lagi keras hukumannya, yang mempunyai kurnia, tiada yang berhak disembah selain Allah, tiada yang berhak disembah selain dia, hanya kepadanya lah kembali semua makhluk. Surah Ghafir ayat 1 hingga 3. Lalu setelah dia bacakan potongan ayat tersebut, disambung lagi, dikata lagi kepada kaumnya, dia cakap, "Bagaimana kalian dapat membandingkan kalam Allah dengan ucapan Musailamah?" Okey, ucapan Musailamah macam mana? "Wahai kodok yang bersih, alangkah bersihnya dirimu, tidak ada minuman yang dipantangkan bagimu dan tidak ada air yang kau buat keruh." Okay, jadi Sumamah pun bergabung dengan mereka yang tersisa daripada kaumnya yang masih lagi memeluk Islam. Okay, mereka pun menyerang kaum-kaum yang murtad, okay, berjihad di jalan Allah, okay, selagi hayat mereka. Maka begitulah, semoga Allah membalas kebaikan Sumamah yang telah didedikasikannya kepada Islam dan kaum muslimin. Semoga Allah memuliakan dengan syurga yang telah dijanjikan bagi orang-orang yang bertakwa. Beginilah kisah seorang penguasa Arab ataupun seorang raja juga yang mana memeluk Islam daripada asalnya sepatutnya daripada surat yang dikirimkan oleh Rasulullah, tapi sebaliknya. Alhamdulillah, Allah kurniakan dia hidayah tersebut dan akhirnya dapat orang kata menarik pengikut-pengikut dia untuk memeluk Islam bersama. Okay, jadi itu sahaja kisah berkenaan dengan sahabat hari ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi di perkongsian atau video yang seterusnya. Kita jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum.